Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan ilmu fardu ain, dan apakah jenis-jenis ilmu yang dikirakan sebagai fardu ain, yang mana fardu ain membawa makna ia diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam yang sudah baligh. Maka Al-Imam Ghazali beliau menukilkan beberapa pendapat para ulama. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau mengatakan wa qala Abu Talib al-Makki, yakni seorang yang ulama yang terkenal, Al-Imam Abu Talib al-Makki. Yani Imam Abu Talib al-Makki terkenal dengan kitabnya Qutul Qulub. Ini beliau mengarang ini sebuah kitab ini yang besar, namanya Kitab Qutul Qulub. Di dalam kitab ini beliau membahaskan banyak ini perkara yang bersangkut paut dengan ilmu akidah dan juga ilmu fiqh. Maka beliau mengatakan wal ilmu bima yatadammanahu al-hadis alladhi fihi mabani al-Islam. Ilmu ini fardu ain atas tiap-tiap orang Islam balik kepada hadis Nabi SAW yang membicarakan rukun Islam yang 5. Jadi kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan rukun Islam, yang mana sabda Nabi wa huwa qauluhu SAW buniyal islamu ala khamsin. Yani Islam dibina atas 5 tiang. Ini adalah daripada rukun Islam seperti mana kita maklum. Pertama sekali kita ada rukun, iaitu syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini adalah rukun yang pertama. Maka ini bersangkut paut dengan ilmu tauhid. Selepas itu kita ada iqamatus salat, mendirikan salat. Selepas itu kita ada membayar zakat. Selepas itu kita ada puasa pada bulan Ramadan dan haji bagi orang yang ada kemampuan. Maka ini semua adalah dalam ilmu fiqh. Jadi di dalam ilmu aqidah kita membahaskan la ilaha illallah dan Muhammadun Rasulullah. Jadi la ilaha illallah adalah ilmu yang bersangkut paut dengan sifat Allah Subhanahu wa taala, apa yang wajib, apa yang mustahil dan apa yang jaiz. Muhammadun Rasulullah ini adalah bab nubuwat, sifat-sifat kenabian. Apa yang wajib bagi nabi-nabi dan rasul, apa yang mustahil dan apa yang jaiz. Selepas itu juga kita mempelajari tentang al-ghaibiyat. Ini seperti mana dalam kitab Risalah Jamiah kita membahaskan tentang ilmu aqidah. Ini adalah kewajipan fardu ain yang pertama. Selepas itu wajib bagi kita mempelajari tentang solat dan juga tentang taharah, bagaimana kita mengambil wudu, bagaimana kita bersuci, bagaimana kita melakukan solat. Sebab solat adalah rukun agama. Selepas itu kita ada membayar zakat bagi mereka yang ada wang. Dia nak kena faham apa itu nisab dan apa itu haul. Kalau dia ada perniagaan, kita ada zakat perniagaan. Kita ada zakat ini emas dan perak. Begitu juga ini zakat bagi tanaman. Orang kalau ada tanaman, wajib dia mempelajari zakat tanaman. Begitu juga dengan zakat binatang ternakan. Ini semua adalah daripada jenis-jenis zakat. Begitu juga kita ada zakat fitrah. Wajib kita mempelajarinya. Selepas itu kita ada puasa pada bulan Ramadan. Maka wajib kita mempelajari tentang bab puasa. Dan bagi mereka yang ada kemampuan nak pergi haji, wajib mempelajari bagaimana nak menunaikan haji, apa itu rukun-rukun haji, apa itu wajib-wajib haji. Maka Imam Abu Talib al-Makki mengatakan ilmu yang fardu ain balik kepada hadis ini yang membicarakan 5 tiang agama, yang itu akidah dengan ilmu fiqh dalam ibadah.
Selepas itu Al-Imam Ghazali mengatakan li'anna al-wajiba hadhihi al-khams fayajibu al-ilmu bi kayfiyyati al-amal fiha wa bi kayfiyyati al-wujub. Maka Imam Ghazali mengatakan kalau kita diwajibkan melaksanakan amalan-amalan ini, maka dengan itu diwajibkan kita mempelajari bagaimana kita nak beramal. Yang ini maksudnya kalau salat diwajibkan ke atas kita dan kita tidak boleh melakukan salat tanpa mempelajari bagaimana nak salat, maka mempelajari bagaimana nak salat adalah kewajipan. Kita dalam ilmu fiqh kita ada kaedah, ma yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Yang ini satu kewajipan ini kalau kita nak melaksanakannya, kita tidak dapat melaksanakannya melainkan dengan melakukan perkara yang lain, maka perkara yang lain menjadi wajib. Salat adalah wajib, tapi kita tidak mampu melakukannya tanpa kita mempelajari bagaimana nak melakukannya, maka mempelajari bagaimana nak melakukannya adalah wajib. Betul ke tidak? Salat adalah wajib, tapi kita tidak boleh melakukan salat melainkan dengan berwudu, maka berwudu adalah wajib. Ini kaedah. Yang ini satu kewajipan ini kalau kita tidak dapat melakukannya melainkan dengan kita melakukan perkara yang lain, perkara yang lain menjadi wajib. Jadi ini adalah ilmu fardu ain, wajib atas tiap-tiap orang Islam. Selepas itu beliau mengatakan walladhi yanbaghi an yuqta'a bihi al-muhassal wa la yastaribu fihi ma sanadhkuruhu. Sekarang Al-Imam Ghazali dia akan membuat rumusan. Jadi Al-Imam Ghazali ini pada awal fasal ini dia mendatangkan pendapat-pendapat ulama. Ada ulama mengatakan ilmu tafsir, ada ulama mengatakan ilmu hadis, ada ulama mengatakan ilmu aqidah, ada ulama mengatakan ilmu fiqh. Sekarang ini dia nak merumuskan apakah yang ini yang wajib. Maka beliau mengatakan wa huwa anna al-ilma kama qaddamnahu fi khutbatil kitab yanqasimu ila ilmi muamalati wa ilmi mukashafatin. Jadi Imam Ghazali mengatakan ilmu ini secara umumnya terbagi kepada dua bahagian. Apa yang beliau mengatakan ilmu mukashafah dengan ilmu muamalah. Ilmu terbagi kepada dua bahagian, ilmu mukashafah dengan ilmu muamalah. Ilmu muamalah adalah ilmu yang kita dapat memperolehi melalui belajar, seperti ilmu fiqh, ilmu aqidah, ilmu hadis, ilmu tafsir. Ini adalah muamalah. Yang ini maksudnya kita boleh beramal dan kita boleh mempelajarinya. Tetapi ada satu jenis ini mukashafah. Mukashafah ini pemberian daripada Allah. Jadi beliau mengatakan yang kita akan bahaskan di sini adalah ilmu muamalah dan bukan ilmu mukashafah. Sebab ini ilmu mukashafah adalah khusus, Allah memberikan kepada siapa yang dia sukai. Maka beliau mengatakan walaysal muradu bihadzal ilm illa ilmul muamalah wal muamalatu allati kallafa al-'abd al-'aqil al-baligha al-'amila biha thalatha. Jadi dia mengatakan ilmu muamalah adalah ilmu taklif, yang mana Allah Subhanahu wa taala mewajibkan atas manusia yang baligh, berakal. Manusia yang baligh, manusia yang berakal. Apakah ilmu yang diwajibkan ke atasnya? Ini yang dimaksudkan dengan ilmu muamalah. Jadi dia mengatakan ilmu muamalah ada tiga. Salah. Di sini kita lihat bagaimana Imam Ghazali dia merumuskan ilmu fardu ain ini. Dia mengatakan dia balik kepada tiga. Apakah tiga perkara? Pertama sekali i'tiqad wa fi'l wa tark. Pertama sekali adalah i'tiqad, yakni ilmu akidah, yang mana wajib bagi tiap-tiap orang Islam untuk mempelajarinya supaya kita kenal akan Allah dan sifat-sifatnya. Selepas itu mempelajari ilmu berkenaan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, yakni apa yang diwajibkan kita melaksanakannya. Yang ketiga, mengetahui apakah perkara yang diwajibkan kita meninggalkannya.
Jadi ini yang beliau maksudkan. Fa idza balagha rajulul al-aqilu bil ihtilami aw sin dahwata naharin mathalan fa awwal wajibin alaihi ta'allumu kalimatai syahadah. Jadi dia memberikan misal, kalau sekiranya ada orang baligh pada waktu pagi dan dia berakal. Misalnya ini budak umur 13 tahun, 14 tahun, dia menjadi baligh pada hari ini. Maka apakah kewajipan yang pertama sekali diwajibkan ke atasnya? Maka penulis ini mengatakan perkara yang pertama sekali yang diwajibkan adalah mempelajari kalimah syahadah. Apa yang dimaksudkan kalimah syahadah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini adalah perkara yang pertama sekali yang diwajibkan kita mengajarkan kepada anak-anak. Tapi hari ini apa yang saya lihat, ini saya nak memberikan pendapat sikit ya. Hari ini kita tidak mementingkan sangat ilmu ini. Misalnya kalau kita ada anak umur 8 tahun, 9 tahun, kita tanyakan kepadanya tentang Allah, tentang sifat Allah, kebanyakan tidak boleh menjawabnya. Kebanyakan tidak dapat menjawabnya. Sebagai misal, kita menanyakan kepada budak, apakah yang dimaksudkan dengan qidam? Apa yang dimaksudkan qidam? Allah bersifat qidam. Kita tanya kepada budak 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun. Agak-agak dia orang dapat jawab, kita dapat jawab. Tidak dapat jawab. Padahal ini adalah kewajipan yang pertama sekali. Kewajipan yang pertama adalah mengajarkan kepada mereka siapa Allah. Apakah sifat-sifat ini? Tidak cukup kita mengajarkan kepada mereka Allah adalah Tuhan. Tidak cukup. Kita nak kena mengajarkan kepada anak-anak sifat Allah. Seperti apa? Kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala bersifat qidam. Apa maksud qidam? Tidak ada awal baginya. Itu saja. Tak payah kita nak panjang lebar, tak perlu sebab dia budak lagi kan. Tetapi sekurang-kurangnya dia mesti tahu Allah tidak ada awal baginya. Allah wujud dan kewujudannya tidak ada permulaan. Selain daripada Allah, kewujudannya ada permulaan. Ini perkara yang penting. Wajib kita mempelajari, mengajarkan kepada anak-anak sebelum mereka baligh. Ini adalah kewajipan yang pertama sekali. Mempelajari sifat-sifat Allah. Dan wallahu alam, seperti mana saya mengatakan, apa yang saya lihat, ini adalah pendapat saya. Masyarakat kita di Singapura ini, kita tidak menekankan sangat perkara ini. Dan ini adalah asas yang sangat penting sekali. Dulu orang Islam dulu di Singapura, kalau kita lihat sejarah kita, datuk-datuk kita, mereka sangat mementingkan perkara ini. Hatta budak-budak kecil sudah hafal sifat 20 di kampung. Dan orang-orang tua biasa akan menekankan ini, asasuddin ma'rifatullah, asasuddin ma'rifatullah, asasuddin ma'rifatullah. Asas bagi agama ini kenal kepada Allah. Kenal kepada Allah ini maksudnya kenal kepada sifatnya. Siapa ini Allah? Allah bersifat qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadith, qiyamuhu bi nafsihi. Kita mengatakan Allah tak sama dengan makhluknya. Hari ini kita lihat masyarakat kita belenggu dengan masalah ini. Masyarakat kita yang ini belenggu disebabkan ada orang yang ini mengatakan misalan Allah Subhanahu Wa Taala bertempat, Allah duduk atas arash, fahaman-fahaman tajsim masuk ini dalam pemikiran yang di masyarakat kita. Bagaimana ia boleh masuk? Sebab kita tidak mementingkan. Kita tidak mementingkan perkara ini. Anak-anak kita tidak memahami apa itu sifat salbiyah. Tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan qidam, apa dimaksudkan dengan baqa, apa yang dimaksudkan dengan mukhalafah lil hawadith. Maka datang ini fahaman-fahaman yang sesat yang mengatakan Allah bertempat, Allah mempunyai anggota dan sebagainya. Maka kita lihat orang boleh terima pula. Apa sebab terima? Sebab dia tidak mengetahui. Kalau dia mengetahui yang ini Allah ini tak sama dengan makhluknya, wajib kita menafikan.
Satu orang yang datang ini mengatakan Allah Subhanahu wa taala berada di langit. Oh, kita mengatakan mukhalafatul lil hawadis. Allah tak sama dengan makhluk. Jadi makhluk ini bertempat, ini Allah tidak bertempat. Kaedah ini asal ini daripada Al-Quran. Betul ke tidak? Yani Allah mengatakan dalam Al-Quran, laisa kamitslihi syai'. Kita tidak boleh menisbahkan ini Allah sifat yang tidak ada ini padanya. Sifat ini makhluk. Jadi perkara seperti ini adalah daripada perkara yang wajib ini kita mengajarkan kepada anak-anak. Ini yang disebutkan oleh Imam Ghazali, kewajipan yang pertama adalah mempelajari kalimah syahadah. Kalimah syahadah terbagi kepada dua bahagian, iaitu sifat Allah dengan sifat anbiya dan ilmu ghaibiyat. Baru kita mengajarkan kepada mereka ilmu fikih, macam mana nak solat, macam mana nak mengambil wuduk sambil-sambilan. Tetapi penting yang pertama sekali tauhid, akidah. Kanak-kanak perlu hafal sifat 20. Hari ini kita tanya kepada budak misalnya 8 tahun, 9 tahun, hafal sifat 20 ha? Sifat 20 tak, pertama kali saya dengar, masya-Allah. Pertama kali dia dengar ini sifat 20. Anak kita misalnya 14 tahun, 15 tahun, apa itu sifat 20 tak tahu. Apa itu qidam tidak tahu. Apa itu baqa tidak tahu. Apa itu sifat salbiyah tidak tahu. Kita ada masalah ke tidak masalah? Masalah. Akidah kita kalau lemah dan rosak, apa saja fahaman di luar sana semua akan masuk ke kepala. Jadi kalau masyarakat kita terjebak dalam masalah LGBT, masyarakat kita terjebak dalam masalah tajsim, masyarakat kita terjebak ini dalam fahaman mengkafirkan sahabat Nabi SAW, masyarakat kita terjebak dalam fahaman beriman bahawasanya ada Nabi sebelah Nabi SAW. Siapa yang kita patut salahkan? Kita hari ini kita kena muhasabah. Kita lihat, adakah kita mengajarkan kepada anak-anak kita dan generasi kita ilmu ini? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Maka kita berhenti di sini sebabkan ini masa. Tapi insya-Allah nanti kita akan meneruskan pada keesokan ini harinya apa yang dia akan disebutkan oleh Imam Ghazali. Ini saya sebut secara rumusan. Besok kita akan lihat apa beliau sebut dalam kitab Ihya. Perkara yang sama. Dia akan membicarakan ini perkara yang sekali lebih kurang ini sama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بالصالحات اعمالنا واجرنا الله الكريم بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله.